Dewan Rakyat meluluskan Rang Undang-undang Perbekalan 2019 di Peringkat Dasar semalam dan akan dibawa ke Peringkat Jawatankuasa hari ini. Rang Undang-undang itu diluluskan menerusi undian suara dengan majoriti ahli parlimen menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa Rang Undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, yang setuju kata bersetuju. Yang tidak setuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang Undang-undang ini dibacakan kalau tentang Rang Undang-undang berkenaan sebelum itu digulung oleh Menteri Kewangan Lim Guang Eng selama lebih satu jam. Belanjawan 2019 dibentang 2 November lalu dengan peruntukan 314.5 bilion ringgit.